Assalamualaikum. Kami daripada kumpulan 10 akan membentangkan subjek uh, pendidikan inklusif bagi tema disability is not inability. Jadi ini adalah ahli kumpulan kami terdiri daripada 5 orang dan kelima-limanya adalah lelaki. Yaitu yang pertama saya sendiri iaitu Muhammad Kamal Hakim Benjaminudin. Yang kedua ada Harith Hizamim. Yang ketiga ada Vicky Owen. Yang keempat ada Ammar Amri dan aa, ahli yang terakhir iaitu Syafiq Edri. Okay, jadi seterusnya kita akan pergi kepada bahagian pengenalan dahulu. Okey, jadi Pendidikan inklusif dalam konteks pendidikan khas ia adalah pendidikan yang diberikan kepada murid-murid dengan keperluan pendidikan khas yang belajar bersama-sama dengan murid-murid normal di dalam kelas yang sama dan diajar oleh guru guru biasa. Jadi aa, mereka ini akan disekalikanlah dalam satu kelas tanpa mengasingkan mereka dan membiarkan mereka lah. Okey, jadi seterusnya pendidikan inklusif penting untuk memastikan murid berkeperluan khas dapat hak yang sama rata untuk belajar dalam persekitaran tanpa halangan. Okay, jadi setiap individu diterima dan dihormati dengan keunikan dan keistimewaan mereka yang tersendiri. Okay, jadi kita akan pergi kepada slide seterusnya iaitu hasil daripada temu bual. Okay, ini adalah latar belakang beliau. Okay, ini nama beliau adalah Zulfakar Aslam bin Zulkifli berumur 25 tahun pada tahun lepas 2025 sebab kami temu bual dia pada tahun lepas. Jadi keluarga aa, beliau adalah anak sulung daripada empat beradik. Ibu bapa beliau bekerja sebagai seorang guru. Okay, jadi latar belakang pendidikan, beliau bersekolah di sekolah pendidikan khas pada umur 8 sehingga 10 tahun iaitu 2 tahun. Selepas itu memasuki aliran perdana pada umur 16 tahun dan mengambil SPM pada tahun 2018. Lepas itu beliau mengambil STPM dan kini belajar ijazah sarjana muda sains sosial di UNIZA. Okay, jadi aa, keadaan OKU beliau adalah beliau mengalami cerebral palsy sejak lahir dan baru aa, beliau juga baru dapat berjalan pada umur tujuh ataupun lapan tahun aa, dahulu. Fizikal terjejas tetapi intelek adalah seperti insan biasalah seperti normal. Jadi pekerjaan beliau adalah membuat perubahan bunga dengan kelab mahasiswa OKU di Uniza. Aa, dan bantuan yang beliau dapat adalah BK OKU ataupun bantuan keuangan OKU diterima semasa pengajian dan tiada elaun lain ataupun mengambil PTPTN. Okay, jadi seterusnya kita akan melihat pengalaman beliau uh, menjadi OKU. Jadi pertama di sekolah, beliau tiada pengalaman buli di sekolah khas atau aliran perdana kerana ibu bapanya adalah tenaga pengajar bagi sekolah tersebut. Okay, yang kedua, pandangan masyarakat pernah dipandang pelik tetapi layanan masyarakat secara umumnya sangat baik dan membantulah. Jadi cabaran di universiti aa, yang pertama laluan OKU adalah curam dan tandas OKU disalahgunakan dan perkara ini selalulah kita lihat di mana-mana tempat sekalipun selalunya tandas OKU ini disalahgunakan kerana besar dan selesa kan. Jadi yang kedua adalah kesedaran mengenai keperluan OKU semakin baik. Jadi ada turun naiklah di universiti itu. Jadi itu sahaja untuk bahagian ini. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Seterusnya saya akan membentangkan bahagian tiga iaitu persepsi pendidikan inklusif berdasarkan temubual yang telah dijalankan. Pendidikan inklusif bermaksud pelajar berkeperluan khas belajar bersama pelajar biasa. Sama ada sepenuhnya atau secara separa. Berdasarkan temubual, terdapat beberapa kelebihan pendidikan inklusif. Antaranya ialah pelajar OKU kadangkala menerima layanan istimewa seperti diskaun di klinik tertentu dan ada juga yang mendapat bantuan kewangan daripada individu yang prihatin. Namun begitu, terdapat beberapa cabaran yang dihadapi. Antaranya ialah stigma masyarakat terhadap golongan OKU. Serta kemudahan seperti laluan dan tandas OKU yang masih tidak mencukupi di sesetengah tempat. Uh, selain itu, kurangnya rakan yang proaktif juga menyebabkan mereka sukar bersosial. Oleh itu, uh, kesedaran masyarakat perlu dipertingkatkan. Uh, ramai OKU tidak mendaftar dengan KKM menyebabkan mereka terlepas bantuan dan lebih banyak kempen kesedaran perlu dijalankan. Uh, seterusnya kami menjalankan kempen secara bersemuka di sekitar UKM iaitu dengan mengedarkan poster sambil menerangkan serba sedikit mengenai pendidikan inklusif dan golongan OKU. Jadi, dua objektif kempen kami ialah mewujudkan satu medium untuk berkongsi maklumat tentang pendidikan inklusif kepada mahasiswa ataupun mahasiswi di UKM. Objektif kedua, meningkatkan kesedaran tentang program inklusif di UKM. Seterusnya, semasa kempen dijalankan, kami telah mengedarkan kod QR borang soal selidik kepada para pelajar yang kami temui. Kami berinteraksi secara terus dengan pelajar menerangkan tujuan kajian dan meminta mereka mengisi borang tersebut. Jadi gambar-gambar ini menunjukkan aktiviti kami semasa kempen berlangsung di beberapa lokasi. Jadi secara keseluruhannya kempen ini membantu kami mengumpul maklumat dengan lebih mudah dan cepat. Seterusnya saya akan bentangkan tentang dapatan soal selidik yang telah kami edarkan. Baiklah untuk soalan pertama dalam soal selidik ini iaitu adakah anda faham maksud OKU? 100%, 100 pelajar um, menjawab ya. Dan menunjukkan bahawa pelajar-pelajar UKM memahami uh, maksud OKU. Ini juga menunjukkan bahawa kesedaran asas tentang definisi OKU adalah sangat tinggi dalam kalangan pelajar. Seterusnya soalan yang kedua adalah adakah anda terganggu apabila dikelilingi dengan golongan OKU? 85% menjawab tidak manakala 15% lagi menjawab ya bagi soalan kedua ini. Jadi di sini majoriti pelajar terganggu apabila mereka dikelilingi golongan OKU. Soalan yang ketiga adalah adakah anda tahu bahawa OKU berhak mendapat pendidikan yang sama rata di sekolah? Di sini terdapat 40% responden yang menjawab ya manakala 60% menjawab tidak yang menunjukkan bahawa terdapat kekurangan kesedaran bantuan atau inisiatif dalam menyokong keperluan golongan OKU dalam komuniti. Terusnya, bagi soalan keempat dalam soal selidik ini iaitu adakah anda rasa bahawa masyarakat di sekitar anda memberi sokongan yang mencukupi kepada golongan OKU? Um, untuk soalan ini, 40% responden menjawab ya, manakala 60% lagi menjawab tidak bagi soalan ini. Mungkin bagi responden yang menjawab ya, merasakan masyarakat di sekitar memberi sokongan yang mencukupi kepada golongan OKU tetapi tidak pada responden yang menjawab tidak. Seterusnya adalah soalan yang kelima iaitu Adakah anda setuju bahawa golongan OKU sering diabaikan oleh masyarakat sekeliling? Di sini, peratusan responden sama banyak iaitu 50% mengatakan ya dan 50% lagi mengatakan tidak. Ini menunjukkan bahawa pandangan pelajar adalah seimbang mengenai isu pengabaian OKU oleh masyarakat sekeliling. Seterusnya adalah soalan yang keenam iaitu adakah anda percaya bahawa kemudahan awam di sekitar anda mesra OKU. Berdasarkan soalan ini, 65% peratus percaya bahawa kemudahan awam yang ada di kawasan sekitar adalah mesra OKU. Tetapi 35% pula tidak percaya yang mungkin menunjukkan terhadap kawasan atau aspek tertentu di mana kemudahan awam tidak sepenuhnya mesra OKU. Okey, seterusnya untuk dapatan soal selidik, mengikut pada responden yang menjawab soal selidik kami, terdapat sebanyak 60% responden yang mempunyai ahli keluarga, rakan atau kenalan OKU dan 40% pula menunjukkan mungkin tidak pernah berhubung secara langsung dengan golongan OKU seterusnya adalah untuk berpendapat OKU berhak mendapatkan pekerjaan yang setaraf dengan kemampuan 100% pelajar setuju bahawa golongan OKU berhak mendapatkan pekerjaan yang setaraf dengan kemampuan mereka ini menunjukkan kesedaran penuh tentang keperluan keadilan dalam peluang pekerjaan untuk golongan OKU. Okay, uh, untuk soalan apakah uh, mereka pernah berinteraksi dengan OKU? Okay, uh, untuk soalan ini mendapat 100% juga responden yang menjawab ya. Mungkin menunjukkan semua pelajar pernah berinteraksi dengan uh, orang uh, kurang upaya, yang berkemungkinan uh, memberikan mereka pandangan lebih realistik terhadap golongan ini. Okey seterusnya untuk uh, dapatan soal selidik yang seterusnya bagi soalan uh, adakah uh, mereka pernah melihat tanda atau simbol uh, OKU di tempat awam Okey 100% uh, responden menjawab ya dan ia menunjukkan bahawa semua pelajar pernah melihat simbol yang menunjukkan kemudahan untuk OKU di tempat awam Simbol dan tanda OKU adalah cukup dikenali dan kelihatan di kawasan awam sekaligus memberi kesedaran aa, tentang wujudnya kemudahan yang direka khas untuk golongan ini. Okey, yang seterusnya ialah refleksi dan kesimpulan. Refleksi dan kesimpulan mempunyai impak pertama hak OKU, kedua penerimaan sosial, ketiga sokongan masyarakat, keempat perlukan peningkatan. Hak OKU majoriti setuju. OKU berhak mendapat pekerjaan setara kemampuan mereka dan pendidikan yang sama rata. Seruhnya penerimaan sosial interaksi dengan OKU berbeza-beza menunjukkan perlulah kesedaran dan penerimaan yang lebih tinggi. Yang ketiga, sokongan masyarakat. Terdapat jurang dalam sokongan terhadap OKU. Kemud ke contohnya, kemudahan awam yang masih belum selesa dan cukup sepenuhnya untuk golongan OKU iaitu mesra OKU dan yang terakhir perlukan peningkatan keperluan untuk meningkatkan kemudahan sokongan dan kesedaran terhadap OKU dalam masyarakat akhir sekali ialah harapan diharapkan agar masyarakat dapat lebih peka dan prihatin terhadap golongan OKU dengan meningkatkan kemudahan awam yang mesra OKU serta sokongan yang lebih efektif dalam pendidikan dan pekerjaan. Selain itu, diharapkan penerimaan sosial terhadap OKU dapat dipertingkatkan melalui kesedaran dan pendidikan yang lebih mendalam lagi untuk memastikan mereka mendapat peluang yang adil dalam semua aspek kehidupan